بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستحييه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa syahadu anna muhammadan abduhu wa rasul Sayyidul mursalin Salawatullah wa salamu alaihi wa alaihi wa ajma'i Rabbi syurah li sadri wa yasib li amri Wahlun uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim amma ba' Kita sambung kuliah Kitab Sakaratul Maut kita oleh Dr. Ain Al-Qarni Muka surat 28 Perangan yang ke dua. Sa'id bin Zubair. Sa'id bin Zubair menghadap Hajjaz Yusuf As-Sakhafi. Seperti mana kita tahu Sa'id ini, ini seorang wali Allah. Ketika dia menghadap Hajjaz Gabenor Mekah. Orang Indon dia tak sebut gabenor dia sebut sebagai wali kota. Kita Datuk Bandar Datuk bandar ketika itu nama Hajjaz Yusuf As-Sakhafi. Hajjaz ini ialah gubernur di bawah pemerintahan kerajaan Umayyah yang dipimpin oleh Muawiyah bin Abi Sufyan. Hajjaz ketika menjadi gubernur, tuan-tuan pun maklum, saya dah ulang selalu, seorang yang tak pernah tinggal salat berjamaah. Dan dia juga Selalu jadi imam ketika solat. Maksud dia hebat tak? Hebatlah. Tetapi orang yang tentang dia semua dia bunuh. Tak kira siapa. Ha. Kamu wali ke, kamu ulama ke, kamu pececer angkat najis ke, siapa yang lawan dia dia bunuh. Dia tak kira. Itu hajas. Tapi dia seorang dermawan. Sebab tu pernah ada orang telefon saya, Ustaz. Ada orang kampung saya ni Ustaz, saya kenal daripada kecil sampai ke mati. Ustaz, dia mati hari Jumaat, pagi Jumaat. Bagus tak? Saya kata bagus sebab ada hadis sebut. Siapa yang mati pada malam Jumaat? Semalam lah. Dan pagi Jumaat. Maka dia dijauhkan daripada seksa kubur. Ha, Allah bagi keistimewaan Tapi dengan syarat Dia tu orang yang beriman Syarat kena ada ha? Kalau tak beriman Tuan-tuan Dia Cina mati hari Jumaat Macam mana? Lepas saya kubur tak? Dah Syarat dia beriman Dia telefon saya ustaz Saya kenal orang kampung saya ni Daripada dia Kecil lah sampai mati lah Hidup dengan saya Ustaz, dia mati pagi Jumaat, Ustaz. Tapi dia hutang semua tak tak jelas. Tak bayar. Lepas tu, derhaka kepada mak ayah dia sampai mak ayah dia mati. Dia mati hari Jumaat. Saya kata, tetap kena seksa kubur. Syarat dia beriman. Ha, itu syarat dia. Macam kita lah, nak masuk syurga. Syarat dia Islam. Dan beriman. Nah ha, tu. Sebab itulah tuan-tuan, orang yang mati hari Jumaat, syarat dia mesti beriman. Ha, kalau dia derhaka kepada Allah, kena siksa sama. Macam tu hajjah. Hajjah ni tuan-tuan, seorang gubernur yang hebat. Solat jadi imam. Kita Perdana Menteri, kita tolak jadi imam pun belum tentu. Kan? Tambah Menteri Agama pula, Adinda Kekanda. kan? Adinda Kekanda pening betul tuan -tuan. Usang lah tuan-tuan. Macam musang berjanggut lah tuan-tuan. kita pun pening lah ni. Tapi nak bagi tahu hebat dia tuan-tuan tu. Hebat. Hebat jadi imam dan selalu bagi sedekah. Hebat tak? Hebat. Tetapi dia cukup zalim. Sebab tu Nabi kata, satu hadis Nabi, akhir zaman, berlakunya kiamat ini, Di antaranya pemimpin itu orang taat dia. Bukan kerana dia taat perintah Allah. Tapi dia zalim. Inilah di antaranya. Hajjah Yusuf As-Sakhafi. Cukup zalim. Siapa lawan, dia bunuh tu. We. Bunuh tu. We. Setelah dia ditangkap, dia tangkap siapa ni? Dia tangkap Sa'id bin Zubair. Wali Allah ni. Lalu Al-Hajjaz. Al-Hajjaz bertanya. Dia tanya kepada Sa'id. Siapakah anda sambil meremehkannya? Hang siapa? Kan? Sa'id ni wali Allah. Dia tanya. Hang siapa? Sedangkan dia kenai. Tuan-tuan. Sa'id. Hang siapa? Meremehkan dia. Sa'id menjawab. Sa'id ni wali Allah. Dia jawab. Aku Said bin Zubair yang bererti orang yang bahagia putra orang yang perkasa maksudnya orang yang baik nama Said kan Said tu bererti orang bahagia Said sebab tu kalau kita nama Said orang Taman Selasih panggil Ih Ih dalam bahasa Arab juga ada makna Ih kebahagiaan ha kan hari Yaumul Aid. Yaumul Aid kan Eid. hari Aidul Fitri dia sebut Yaumul Aid. Kalau Eid maksud dia bahagia juga. Jadi tak ada masalah tuan-tuan. Panggillah Eid. Ha nah, bahagia. Ha ada makna dia. Kalau Said bahagia yang bahagia. Kalau Eid kebahagiaan, hari kebahagiaan iaitu hari raya. Zubair orang yang perkasa, orang yang hebat. Hajah kata apa dekat Said? Bahkan anda adalah Sakhi bin Kusir. Dia gelak ni. Dia gelak dekat Sa'id ni. Hang ni Sakhi bin Kusir. Bukan Sa'id bin Zubair. Tapi Sakhi bin Kusir. Apa maksud dia? Orang yang menderita. putra orang yang lemah. Dia hina siapa? Waliullah. Waliullah tuan-tuan. Bukan orang biasa. Waliullah. Maksud dia orang yang dekat dengan Allah. Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan. <tuh -tuh> Islam ni dia tak akan di disediakan dengan pemaidani. Tuan-tuan tengok nabi ketika hijrah, orang Yahudi sedia apa dekat nabi? Mereka sumpah nabi. Mereka sumpah macam mana? Sumpah dengan mereka uh, buat sihir. Sihir <coughs> macam mana? Puak-puak Yahudi ni depa sihir orang Muhajirin yang datang tu, di sihir tidak boleh beranak bila duduk di Madinah. Itu dahsyatnya Yahudi. Sihir tu Buat sihir. Tetapi Allah maha adil. Orang yang pegang agama Allah ini tuan-tuan, Allah akan tolong. Tolong macam mana? Ada seorang tuan-tuan namanya Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah ini ialah anak angkat Nabi. Sehingga disebut Zaid bin Muhammad. Zaid bin Harisah ini anak angkat Nabi. Tapi oleh kerana dia sayang sangat dekat Zaid, orang sebut dia Zaid bin Muhammad, tuan ayat. Sebab tu anak angkat tak boleh nama kepada bapa angkat. Tak boleh tuan-tuan. Jangan tuan-tuan ambil anak nama kita Zubair. Kita bagi nama Abdullah Khairi bin Zubair. Tak boleh. Kena bagi nama pak dia juga. Contohnya nak bagi juga masuk nama kita. Bubuh lah. Nama saya Abdullah Khairi. Anak saya nama Ahmad. Ahmad Abdullah Khairi bin pak dia. Maksudnya nama saya ada juga. Ahmad Abdullah Khairi bin Pak dia nama apa yang sebenar? Yusuf bin Yusuf. Jangan buh nama saya. Ahmad bin Abdullah Khairi. Tak boleh. Sebab anak angkat. Ha, itu lelaki pula. Jangan perempuan pula. Fatimah Abdullah Khairi bin Yusuf. tu LGBT. Fatimah ada, Abdullah Khairi ada. Dua nama pula. Itu tak boleh. Ha, kalau lelaki. Ataupun kita nak bagi tahu kata itu anak kita. <tuh> itu lelaki lah ha, menunjukkan bahawa itu anak angkat kan ha, tu boleh tapi kalau bin pak dia pak apa pak angkat tak boleh maka zaid bin muhammad tak dibenarkan maka zaid bin harisah zaid ini ialah anak angkat yang nabi sayang bila sayang tuan-tuan nabi kahwinkan dia nak, dengan asma binti abu bak siapakah asma itu Asma itu ialah anak Sayyidina Abu Bak Kahwin dengan Asma, bila kahwin tuan-tuan ketika Nabi hijrah Asma mengandung 9 bulan. Dialah yang menghantar makanan kepada Nabi di Jabasur. Mendaki tu oh, mengandung 9 bulan. Naik hantar makanan dekat Nabi. Tuan-tuan sanggup tak? Macik sanggup akak? Ni yang lelaki duk mengandung bertahun-tahun dah 9 bulan. Tu pun tak sanggup tuan-tuan. Kan? Ta ni hantar makanan. Tiba-tiba ketika hijrah Asma juga hijrah. Dengan izin Allah, syihir yang dibuat oleh orang Yahudi tu, Allah sangkalkan dia. Sebab orang yang duduk dalam agama Allah akan bantu. Tuan-tuan jangan susah hati. Rezeki Allah punya. Kan? Kita jangan susah hati. Dengan izin Allah, tuan-tuan, Asma' datang saja sebagai muhajirin sampai ke Madinah. Lahillah seorang anak namanya Usamah bin Zaid. Tuan-tuan tahu tak Usamah bin Zaid siapa? Usamah bin Zaid lah yang menjadi ketua untuk peperangan Yarmuk yang dihantar oleh Nabi SAW. Ketika Nabi nak hantar tu, Nabi mati. Lalu Abu Bakar lantik Usamah bin Zaid. Tuan -tuan, sebab apa tuan-tuan? Sebab disihir oleh orang Yahudi. Sebab Islam ni tuan-tuan, macam itulah daripada dulu sampai sekarang orang tak suka. Macam ni juga dia tak suka kepada wali Allah. Dia kata apa? Hang ni tuan-tuan, orang yang menderita putera yang lemah. Sa'id jawab, ibuku lebih tahu tentang namaku daripada anda Sa'id jawab, tuan-tuan tahu Sa'id umur berapa? Bukan 26, 74 tahun Masa tu 74, kita 74 Tak mahu berbara, duduk kat masjid pegang bautan sebesar Jom kita mesyuarat, hmm, lama lah Suruh naik bendera lagi tak mahu kan Ni 74 dia kata apa? Mak aku tahu sebab mak yang bagi mak aku bagi tahu bagi nama aku. Lalu Hajah jawab. Apa Hajah kata? Anda celaka dan ibumu juga celaka. Dia kata kat ni, hang celaka, mak hang pun celaka. Demi Allah, dia pun sebut demi Allah juga. Wallah, aku akan memasukkanmu ke dalam api yang menyala-nyala. Hajah kata, hang celaka, mak hang celaka. Demi Allah. dia pun Islam juga. Dia sebut, Wallah. Demi Allah. Aku akan masukkan kamu ke dalam api yang menyala-nyala. Maksud dia apa? Api neraka. kau. Ha? korang macam tu. Sa'id jawab. 74 tuan-tuan. Sekiranya aku mengetahui bahawa kamu mempunyai semua itu, Nasjaya aku <coughs> mengangkatmu sebagai Tuhan. Kalaulah hang boleh sedia api neraka ke aku, aku angkat hang Tuhan lah. Dia 70. 74 tahun tuan-tuan. Sehingga ulama kata 76. Dia jawab macam tu. Hajas. Dia kata apa? Ambillah hartaku. Hang ambil harta ni. Maksud dia, dia sediakan duit. Mereka pun membawa emas dan perak. Bawa emas perak oh letak. Letak depan Hajat apa nama Sa'id bin Zubair. Sa'id kata apa? Wahai Hajas, jika anda mengumpulkan mengumpulkannya agar anda selamat daripada azab neraka yang pedih dengan bersedekah maka itu sebaik-baik yang anda perbuat tetapi jika anda mengumpulkannya kerana ingin menunjuk-nunjuk dan mencari pengaruh maka demi Allah itu tidak berguna sedikit pun bagimu di sisi Allah letak tu duit mah perak bila letak tuan-tuan duit mah perak tuan-tuan mau tak duit mah ni duit duit Mah letak depan Said. Said kata apa? Kalaulah duit ini dia kata masa hidup dia hang banyak sedekah Allah jauh daripada azab neraka. Tapi kalau hang buat untuk menunjuk, mencari pengaruh, Allah akan sediakan dia kata duit ini untuk dibakar kamu di akhirat esok di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kata Hajjaz? Tak habis lagi. Kumpulkan hamba sahaya kepadaku yang mencukupiku. Dia kata pula, ambil unit sahaya pula. Letak dekat dia. Maksud dia, sedia kepada Sa'id. Sa'id pun menangis. Dalam kitab lain-lain dia kata apa? Hamba sahaya ni datang dalam keadaan menari. Buat tarian. Tarian depan Sa'id. Tarian, tuan, -tuan buat tarian. Tuan-tuan pernah tengok tak tarian Arab? Tarian Arab. Tarian Arab yang tu, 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 Arab dia khasidah tuan-tuan. Ha, khasidah dia macam mana? Macam gitar lah. Kan? Arab dia mainkan suara. <سؤال> صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا اشفع لنا يوم الزحام يا نفس طيب باللقاء يا عين قاري أعينا هذا الجمال المصطفى أنواره لاحت لنا هاتولي ده ده هذا Ada burdah dia, seorang saya tak sedap lah tapi menyanyi bila Daripada tak menyanyi langsung kan Ni Arab ni ada burdah dia Bila burdah tu tuan-tuan Arab dia buat rentak mengikut cara tuan-tuan burdah Contoh macam mana? Dia buat burdah bagi rancak Bagi rancak ni maka bunyi tum tuk -tum, tuk -tum, tuk tum, tuk, tum, Maka keluarlah tarian gelet Ni ni hamba ni keluar tum, tuk, tum, tuk -tum. tuan tuan tahu teketum teketum tu apa dia? Dia tutup atas dengan bawah lah. Maksud dia apa yang ada tu mengikut rentak tu. Tum tu tum tum. Hoi serban terangkat tu. Jangan main-main. Sebab saya pernah cerita tuan-tuan, bawa umrah. Bawa umrah, pi umrah dulu. Lepas tu baru pi Mesir. Masa tu tok guru pada. Kami tak tahu tak pernah pi. Pi umrah lah tuan-tuan. Masa sampai saya kata tuan-tuan bila tengok Kaabah minta ampun dekat Allah. Menangislah pakak teriak habislah. Bila balik pun pakak teriak, nak tinggal pun angkat tangan kat Kaabah tu teriak ni. Lepas tu pi Mesir. Pi pi Mesir sampai sampai terus depa jamu atas kapal sungai Nil. Ada kapal tu pakak naik eh. Kan? Rupanya kami duk makan tu tarian gelek. Baru balik umrah ya tuan-tuan, serban duk dunia ya, tu tuan-tuan. Saya tak pernah tengok. Rupanya dahsyat sungguh tuan-tuan. Mula-mula tutup kepala, lepas tu tutup mata, lain kali. Hmm, habislah dah tuan-tuan, dosa. dosa banyak dah pakai tengok. Punya dahsyatnya. Tuan-tuan tu tarian Allahu Akbar Apa kata Said? Said kata apa? Tidak dia kata. Said ni. Said pun menangis, lalu hajas berkomentar, ber-, ber, ber, ber uh, tanya dia mengenainya. Apakah ia bersedih? Pasal apa? hendak teriak. Lalu Said kata apa? Tidak. Dia kata. Demi Allah. Tetapi sahaya wanita ini diperlakukan tidak sesuai dengan tujuan penciptaannya. Sedangkan kayu yang dipukul untuk dipergunakan di dalam bermaksiat kepada Allah sudah cukup membuatku menangis. Kan perempuan tu bila dipukul itu bunyi tum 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 tum. Akhirnya mereka menangis. Mereka menari, dia kata apa? Kayu, kayu yang pukul, perempuan yang menari ni bukan guna pada tempat. Tu yang kutrayak teriak ni sebab esok kayu dan perempuan ni akan dakwa kamu, wai ajaz di akhirat. Tu seorang wali Allah, tuan-tuan. Dia kata kayu ni akan dakwa kamu. Tuan-tuan jaga, tuan-tuan. Kita buat benda tak elok, apa yang kita buat bukan di dunia lepas, di akhirat esok kita dipersoal. Dipersoal, tuan-tuan, yang ni yang kita takut, dia persoal di akhirat esok. Ni dia kata, esok perempuan ini dan kayu yang pukul ini bukan pada tempatnya. Dia akan dakwa kamu, wahai hajas di akhirat esok. Buat maksiat. Hajas memerintahkan kepada pembantunya. Hadapkan ia ke arah selain kiblat. Sa'id ni walaupun dia bercakap, hajas ni duduk, duduk sana. Dia tak cakap. Dia tak cakap muka dia arah hajas. Dia cakap apa? Kiblat. Mengadap kiblat. Ah ha, duduk kiblat. Dia tak kira hang siapa agak, hang gubernur uh, ke, aku tetap kiblat. Lalu dia Hajah kata apa? Wahai pembantu pengawal lah, pegang muka Said tu supaya dia pusing. Jangan bagi dia mengadap kiblat. Sampai macam tu tuan-tuan, dahsyatnya yang kata hajah ni. Said maka ke mana pun kamu menghadap di situlah wajah Allah. Lalu dibaca surah Al-Baqarah ayat 115 lillahil mashriq wal maghrib fa aynamatwallu fastamma wajhullah kan ke mana saja di timur di barat kamu hadap wajah kamu di situlah wajah Allah bila disebut tu di mana saja kamu hadap wajah kamu di situ wajah Allah hajah ni walaupun orang baca Quran dia tak insaf tuan-tuan manusia ni bila hati dah keras tuan-tuan ingat kita masuk syurga bukan dengan amalan kita tuan-tuan tetapi bila masuk yaumala yanfa'u malun wala banun illa man atallah bi qalbin salim. Satu hari tak berguna harta, anak pinak, pangkat, darjat, keturunan kecuali apa? Hati yang sejahtera. Amalan buat tapi kalau hati tak sejahtera, hati dengan Allah duk confuse lagi. Allah ni ada tak ada orang? Semayang pun tak jadi. Dia sangka buruk dengan Allah. Apalah Allah ni aku semayang-semayang. Tapi aku anak tak ada. Sangka buruk tak ada syurga bagi dia. Hati ni tuan-tuan, apa? Qalbin -tuan. salim, hati yang sejahtera. Mesti hati ni dia redha. Ya Allah, aku semayang ya Allah, tapi kau tak bagi aku anak ya Allah. Itu bukan kehendak aku ya Allah. Ah yang ni geng nak masuk syurga dah. Tapi ada orang jumpa saya, Ustaz, saya semayang tak tinggal Ustaz. Sedekah saya bagi. Tapi rezeki saya tu sempit je tu. Ustaz, pasal apa? Tuan-tuan jangan tanya macam tu. Tanya diri kita. Ni hati kita macam mana? Kadang-kadang hati kita dengan mak ayah kita pun ada masalah. Hati ada masalah. Saya bawa orang pergi umrah tuan-tuan. Saya katalah lelah lah, kali. Tuan-tuan dah habis semua ni kita nak balik esok. Clearkan dam. Jangan tuan-tuan duk simpan. Kalau buat salah, kena keluar dam. Ada seorang tu angkat dengan. Ustaz nak tanya, oh, boleh tak? Ha, boleh kan, ni? Ni saya masuk pakai kek Lepas tu lalu-lalu ada uh, Arab dia tu piah. Dalam ihram ustaz dia ambil ambil ke piah, buh atas kepala. Kena dam dah Saya kata orang lelaki tak boleh tutup kepala, Dah bubuh kena. Saya bubuh sikit ya sengit dah ya. tak kena, tak bubuh. ada sipi-sipi. <laughs> dia tak mau bayar adam. Dia kata bubuh sipi aku kata ih. Dia ni, pernah tak orang pakai bubuh sipi-sipi ya sipi. sipi. <laughs> Saya kata dam bukan banyak pun bagi makan enam orang anak yatim dengan dua cupak lebih kurang 60 rial aja. Tapi jenis tak mau bayar tuan-tuan. Apa kata apa? Pakai CP ke piah. Allah. tuan dia mesti dia tengok mesti dia gelak apa tuan-tuan. <guluh> Ini nak habaq kata sebab tu tuan-tuan dalam amalan kita ni hati kena ikhlas. Kalau benda tu kena dam keluar saja. Betul tak? Kalau kita rasa, ya Allah, aku ada duit, ya Allah, aku nak bagi tak bagi. Bagi bang, ikhlas kepada Allah. Yang tu nak diterima Allah. Semayang kita, Allah aku semayang ni. Kerana apa? Kerana aku nak tunjuk ke orang. Tak ada apa. Ni hati ni. Hati yang salim. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Cuba tengok. Bila disebut macam tu. Hadiah kata apa? Lemparkanlah dia ke tanah. Tu uh, bila baca al ya Quran lagi bengang. Dia tak puas hati dia kata apa? Pengawal pegang Sa'id ni lempak atas tanah. Sa'id tuan, tuan dari bumi telah uh, tanah itulah kami menjadikan kamu dan kepadanya kami akan mengembalikan kamu dan daripadanya lah kami akan mengeluarkan kamu pada kali yang lain. Torah Toha ayat 25, 25. Yang ni lah tuan-tuan, saya sebut selalu, ayat yang dibaca bila mayat dibawa turun ke dalam kubur ni minha khalaqnakum ni ada dah tuan-tuan balik buka je surah toha 55 balik baca bukan saja baca balik apa eh? mana nak tahu mak kita mati waktu turun tak tahu nak baca apa pegang tu minha khalaqnakum kalau tak mau baca tu pegang apa, apa nak baca tuan-tuan baca ni Allah salli ala sayyidina Muhammad. Saya, saya ingat, Turun dulu. Kemudian buat macam mana? Kita pusing jenazah mak ayah kita. Mak ataupun ayah lah. Ambil tiga ketua tanah. Tanah yang pertama tu, letak mana? Letak depan muka. Mak kita yang mati tu. Dan dibukakan. Dibukakan apa, kain, kain kapan tu. Ni ambil tu letak. Depan muka. Tuan-tuan pernah tak? Tengok mayat yang dikebumi, kepala tak ditutup. Iaitu mayat yang mati dalam ihram. Saya pi baru ni tuan-tuan. Pi baru ni tengah ada semayang tu doa, ya Allah, kalau boleh aku nak tengok ya Allah, uh, imam Sudais Semayang jenazah. Minta doa tuan-tuan saya pun nak. Nak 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 tuan-tuan tengok-tengok mayat banyak saya download dalam uh, Instagram. Siapa ada Instagram cuba pergi tengok Ustaz Abdullah Khairi. Pi pi tengok rupa-rupanya Tuhan berkenan tuan-tuan tengok mayat yang tak tutup kepala. Ada satu baris tu semua tak tutup. Yang lelaki lah tak tutup kepala. Sebab orang dalam ihram tak boleh tutup kepala bagi lelaki. Kemudian tak boleh tutup jari jemari dengan tumit. Mereka tak tutup ni kepala, buka. Kemudian saya pun tanyalah Arab sebelah saya tu, lima zahadul mayit. Uh, kenapa mayat ni tak tutup kepala? Dia kata mati dalam ihram. Saya pun fikir, oh betul juga ihram. Yang lain semua tutup, dia buka ni. Kita bila mayat tu masuk, nak buat macam mana? Ambil tiga ketua tanah. Letak depan muka. Baca ni surah Taha ni. minha <tua> ha Daripada tanah ni lah, wahai mak aku, kau dijadikan. Kemudian ambil seketua lagi, letak di belakang ni. Kan mayat tu kita nak berdiri dah untuk berbaring. Jadi bila dia baring tu, ambil, letak. Bukan adat bang. Ini memang sunnah Nabi. Ada orang kata ni adat, ustaz. Tak, ni sunnah Nabi. Ambil tu letak depan muka. Minha khalaqnakum. Kemudian letak di belakang. Wa fiha nu'idukum. Kemudian letak dekat tulang sulbi, dekat tulang belakang ni, tulang belakang letak. Ah ha, letak. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ah ha, tu kena tahu tuan-tuan. Jangan turun saja. Ah ha, turunlah, turunlah, turun. Ha, ha, ni, ni. Ah ha, ni tak apa. Waris eh, dekat, dekat, dekat. Demi tahu apa? Bacalah doa. Sebab bila mayat ni mati tuan-tuan, setiap ucapan itu doa. Semua doa. Sebab tu bila kita pergi ziarah, jangan dok sebut benda yang tak elok pada mayat. Sebut yang elok. Mati dah mak ni. Dulu dia teruk lah, Alhamdulillah. Semua sebut juga. Alhamdulillah. Kita orang Melayu ni, Alhamdulillah, Masya Allah berbeza. Arab tuan-tuan bila dia makan, dia sedap dia sebut apa? Dia tak sebut Alhamdulillah. Masya Allah. Kita kalau Masya Allah, kita kata apa? Tengah duk makan. Masya Allah. Maksud dia apa? Tak sedap lah tu. Arab kalau dia sebut Masya Allah, maksud dia hebat makanan tu. Tentang kalau Arab main, dia makan. Masya Allah. Maksud dia hebatnya. Tapi kalau kita pergi rumah orang Melayu, Masya Allah. Dalam hati, tak sedap gula kurang ke garam kurang. Itu beza dah. Arab tuan dia beza. Jadi Arab ni tuan-tuan, Allah Akbar. Bila dia turun jenazah tu, setiap semua doa. Apa dia sebut? Allahumma gfirlahu ya Allah. Tuan-tuan pergi lah tuan-tuan kubur. Kalau pergi di Mekah, Madinah, tuan-tuan tengok Arab dia takkan cakap semua. Allahumma gfirlahu ya Allah. Allahumma gfirlahu. Semua sebut ampun dosa dia. Kita pergi ziarah mayat je nak. Ada. Hmm, mampus dah. Dulu sama dengan aku, tiga ekor. Malaikat amin. Malaikat amin tuan. Sebab tu kalau tu kena tahu adab ni, adab adab ketika ziarah. Jangan cakap semua dia amin kan. Sebut yang elok. Mati dah kawan kita ni. Dulu alhamdulillah teruklah. Tapi alhamdulillah masya-Allah baik dah. Tu kaedah Arab. Arab kalau sebut masya-Allah benda tajuk ta Benda hebat masya-Allah. Hebat. Kita kalau masya-Allah teruk. Tu beza. Ah oh, tu. Jadi kita bila sebut ni tuan-tuan doa yang baik. Sebut yang baik. Ah, mati dah mayat ni. Ya Allah ampulah dosa dia. Malaikat ni. Ah, amin. Malaikat turun amin ya. Kalau boleh nampak malaikat pada ketika itu mereka akan sebut amin amin amin. Sebab tu kalaulah mak kita tuan-tuan kita baca doa ni macam mana mak kita? Allah seronoknya minha khalaqnakum daripada tanah inilah mak dijadikan malaikat amin wa fiha nu'idukum kepada tanah inilah mak kembali wa minha nukhrijukum taratan ukhra daripada tanah inilah mak akan dihidupkan semula Allahumma anta rabbahu ni kalau pegang mayat saya lupa baru ingat pegang mayat Allahumma anta rabbahu kalau lelaki kalau perempuan Allahumma anta rabbaha wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha li Islam wa anta qabatta ruhaha wa anta a'lamu sirran wa ala niyataha Allahumma fawfirli wa laha ya Allah turun oh, jenazah mak kita baca doa dah bang tolong hafal ya bang Allahumma ghfir Allahumma anta rabbaha Ya Allah engkau lah Tuhan kepada ni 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 mayat ni. Allahumma anta rabbaha wa anta khalaqtaha dan engkau lah yang telah menjadikan ini, ni mayat ni. Wa anta qabadta ruha wa anta a'lamu sirra wa alaniyataha. Ni Allah engkau lah yang nak ambil roh ni dan engkau lah yang apa? Yang mengetahui benda yang tak tahu, benda yang sembunyi dan benda yang terzahir. Tuh ya Allah ampun dosaku, faghfirli wa laha dan ni mak aku ni. Ni untuk jenazah mak. Kita ha, tanah tak nak siapa kepai, siapa kepai. Pak kepai tu bubuh muka dia tuan-tuan. Sepatutnya ya Allah ni mak aku ya Allah ampun dosa dia. Ya Allah engkau lah ya Allah yang jadikan dia. Engkau lah Tuhan dia ya Allah. Engkau lah ya Allah yang apa mengetahui yang yang sembunyi dan zahir ya Allah. Ampun dosa aku ya Allah, ampunlah dosa mak aku ni. Malaikat semua amin. Bahagia dah mak kita. Tuan-tuan, siapa yang bahagiakan mak dia, ayah dia, tuan-tuan akan bahagia dunia ni. Bahagia. Tuan-tuan akan bahagia. Tak bahagia sekarang, mungkin tuan-tuan ada anak esok. Anak tuan-tuan akan bahagia kan tuan-tuan. jangan kata tuan-tuan buat bahagia sekarang ni, dapat cash. Mungkin selepas tu, mungkin anak kita jadi bahagia untuk kita. Ini nama ni anak bahagia ni, boleh main apa? Ini adik no? Oi. <laughs> anak ayah anak? Ayah main tak? Main. Mak main? Mak tak main. Bagus. No? Dengan ya, tak main hang main. <laughs> Jadi kan nak bahagia ni tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, inilah ayat yang dibaca. Tuan-tuan balik buka surah Taha ayat 55 untuk kebumikan jenazah. Bila dibaca ayat ni, Hajah ni lagi bengang. Hajah kata apa? Demi Allah, wallah Aku benar-benar akan membunuhmu Dengan cara yang tidak pernah dilakukan Seorang manusia pun Dia baca ayat ni tuan-tuan lagi bengang hajat. Aku bunuh hang dia kata. Dia dia kata apa? Bunuh hang tak pernah orang bunuh sebelum tu. Macam mana? Said wahai Hajjas, pilihlah sesuka hatimu. Tetapi demi Allah, tidaklah anda membunuhku dengan suatu cara melainkan Allah pasti membunuhmu dengan cara yang sama. Tuan-tuan tahu tak ketika ni macam mana? Dalam dalam riwayat yang lain, ketika tu Hajjas Aku akan bunuh de, kamu seperti mana yang tak pernah dibuat oleh manusia. Ketika itu tuan-tuan, Sa'id ni jatuh, dia jatuh tersembam. Sembam tu, hajah lompat atas tubuh dia. Tubuh Sa'id umur tujuh eh, puluh empat. Tujuh puluh empat tuan-tuan, adik ni lompat, pun patah. Hajah lompat. Lompat atas tubuh Sa'id tu, dia tekan kepala Sa'id ke tanah. Tu yang kata dia bunuh luar biasa macam mana? dia keluarkan pedang tu dia sembelih Said daripada belakang Meleh ni tuan-tuan kalau tuan nak putih tuan-tuan pernah -tuan tengok tak orang sembelih orang Ini tuan nak putih orang tuan nak putih tu Said baca ni sebut ni hajah dia kata pilihlah sesuka hati hang ni dia orang nak sembelih ni hang nak buat apa-buat Allah. sebab apa tuan-tuan sebab hati dia dekat dengan Allah ni tak terasa ni Melih, tengah duduk semelih ni, dia boleh sebut Pilihlah suka hati kamu, dia kata Tetapi demi Allah, dia kata Tidak anda membunuhku dengan suatu cara Melainkan Allah pasti membunuhmu Membunuhmu dengan cara yang sama Ni, tengah duduk semelih ni, dia boleh sebut lagi Kita nyamuk ketit Ganggu sampai batas Tu pemerasaan jamin surga <laughs> Ni, sebab apa tuan-tuan Bila hati dah salim Sejahtera hati yang dekat dengan Allah Sebab tu nak bagi hati salim Bukan senang bang saya pun tak tahu nak buat. Kan? Kita kena mencuba. Di antaranya apa? Jangan lupa tuan-tuan, astagfirullahalazim banyak-banyak. Kalau tidak kita tak akan rasa redha dalam hati kita. Sebab dosa kita. Banyaklah tuan-tuan astagfirullahalazim. Bila nak rasa lebih sikit, astagfirullahalazim. Baru kita akan rasa hati ni macam mana. Sebab hati ni bukan senang tuan-tuan. Nak nak didik dan nak asuh dan nak nak apa nak jaga dia. Sebab tu bila dah semelih tu tuan-tuan, tengkok di putih ni. Kemudian sebelum dibunuh Said berdoa. Ya Allah, dia sebut lagi tu di tengah ni. Janganlah engkau kuasakan dia seorang pun ah uh, kuasakan apa ni? Atas seorang pun sesudahku. Lalu Hajaz pun menyembelihnya. Selang beberapa bulan kemudian Hajaz mengalami sakit parah hingga Allah membinasakannya. Akhirnya dia mati dalam keadaan hina. Dia mati juga macam tu. Ketahuilah wahai umat Islam bahawa yang dituntut terhadap kita sebelum sakaratul maut menjemput kita ada beberapa hal. Setengah riwayat kata bila tengkok Said ni putus darah keluar. Darah tu keluar tuan-tuan jatuh di atas pasir dengan izin Allah darah tu membentuk kalimah la ilaha illallah ni darah tu jatuh membentuk kalimah la ilaha illallah itu darah Said Setengah ulama kata Said dia zikir bukan dengan dengan mulut aja tapi anggota dia semua zikir maka dia mati dengan zikrullah tuan-tuan tak percaya terailah buat sebelum tidur terai zikir la ilaha illallah la ilaha illallah tuan-tuan jaga ada tak termain lagi kalau termain lagi, walaupun tuan-tuan tidur, hati tuan-tuan main. Terai tengok. La ilaha illallah la. Dalam keadaan la ilaha illallah, tuan-tuan pun tertidur. Jaga-jaga. Aduh, orang kasar duk main lagi. La ilaha illallah. Hati tuan-tuan dah biasa dah. Ha. Bila biasa, harap-harap kita boleh mati macam Sa'id bin Zubair dengan kalimah la ilaha illallah. Berapa hal dia kata? Apakah uh, yang dituntut terhadap kita sebelum Sakaratul Mu? Pertama, kita mengingat kematian pada waktu pagi dan petang. Ingat. Nak mati, kena bersedia. Bersedia untuk kematian. Ingat kematian pada waktu pagi dan petang. Bila tak ingat, tuan-tuan, kita rasa jauh lagi. Ya Allah, aku nak mati Allah. Bila nak mati, adalah zikrullah apa kita nak zikir. Kalau tak ingat, pakai doa. Kita berada dalam kelalaian pada waktu kita lupa kematian. Bila lupa kematian, jadi lalai. Apa yang terjadi sesudah kematian dan berjumpa kematian. Bila tak ingat Allah pagi dan petang, maka kita tak tahu apa kita akan mengalaminya bila kita nak mati esok. Kita lalai terhadap hal itu dan kita jatuh ke dalam kemaksiatan. Bila tak ingat nak mati, buat maksiat. Tuan-tuan. Kita akan melakukan kemaksiatan. Syahwat. Syahwat ni maksudnya, Uh, nafsu syubhat dan menyalahi kehendak Allah serta mengundang murka Tuhan bumi dan langit bila kita tak tak ingat akan kematian maka kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahkan ada sebahagian pemuda apabila anda mengingatkan kematian kepadanya mereka mengatakan Biarkanlah kami hidup untuk makan dan minum. Jangan kerahkan waktu-waktu kami. Ada orang muda tuan-tuan dia berasa jauh lagi. Kita nak mati ni. Ha, ah, yang nak mati ni orang tua-tua ya, orang muda tak mati. Eh, lambat lagi tuan-tuan. Maka dia fikir tentang makan minum dan hawa nafsu dia. Jangan duk kacau kami ni. Memperkatakan kematian menyebabkan dunia jadi muram dan tidak meninggalkan kegembiraan walaupun sedikit. Bila ingat mati tuan-tuan, kita rasa sedih. Sebab tu bila Ustaz Zasuki berlakunya tuan-tuan uh, tsunami dekat Benten, Benten baru ni. Ustaz uh, Zasuki download lah gambar tu tengah duk menyanyi kan. Tengah duk menyanyi ni, main tsunami. Mati semua. Dia penyanyi tu tak mati. Jadi orang hentam, apalah Ustaz ni. Tak semestinya orang yang apa nama duk nyanyi tu dia kata mati masuk neraka. Bang, kita akan mati dengan apa yang kita buat. Kalau hidup kita. Hidup kita duk buat macam tu kita akan mati macam tu. Sebab tu Ustaz Rizki kata kalau boleh jangan buat maksiat. Bila buat maksiat dia kena kena semua. Dia kena kena semua. Orang alim ke, orang maksiat ke, orang tak maksiat ke, separuh maksiat, kena kena semua. Kalau tsunami mai dekat Taman Selasih, Agak-agak orang masjid dah masa asyik kenal tak? Dia main, main main Oh masjid. Hmm, kau nak. Tak ada. Dia balon sama. Ataupun gempa bumi dekat masjid ni. Agak-agak uh, semua kenal Saya tak kenal. Oh, Ustaz Abdullah Khairi tak kenal. si saya relax. Cik matilah. Oh, oh mati. Saya tak kenal. Tak ada dengan aku-aku kenal kan? Sama Sebab tu jangan mengundang kepada maksiat. Balak Allah dia tak kira. Dia umum. Tapi orang yang mati tuan-tuan dalam beriman, pahala dia cukup besar, dia anggap syahid. Tapi orang yang maksiat, zalim dia. Allah akan hina dia secukup-cukupnya. Sebab tu tuan-tuan, tengah -tuan, mati, nyanyi mati. Allah kan. Baru ni Ustaz Razi, tahu tak Ustaz Razi? Ustaz Razi penyanyi. Kenapa penyanyi lagu apa? Oh Nabila. Nak dengar lagu tu? Oh yang apa, apa tak nak dengar kan? dia ubahkan kepada oh Rasulullah habis nyanyi tuan-tuan nyanyi Rasulullah dia dulu penyanyi tapi alhamdulillah tuan-tuan dengan izin Allah Allah buka hidayah dia jadi ustaz mengajar tuan-tuan aqidatul aqinatul najin eh hebat-hebat ni bab tasawuf mengajar akidah dia mati dalam keadaan baik tuan-tuan mati dalam keadaan sujud ustaz Razi tu yang kata penyanyi ya? apa Maisa Ma kumpulan Melissa Malaysia. ha, uh, kan Aman? Uh, tuan, tuan tahu tak? Amboi hampa tu macam alim sangat eh. Sama Ha? Samalah dengan aku. Saya pun dulu kaki nyanyi Kaman Ah, uh, zaman saya dulu fly bait, fly Tuan, tuan tahu tak fly bait? Saya hafal lagu tu sampai law. Sebab apa? Perah bercinta. Cerita sikitlah tuan-tuan. Masa umur 22, Masa tu duduk dalam uh, kumpulan Arkam. Dulu saya Arkam, join saat Arkam. Lama Arkam, nama Ustaz Asyari tu, dulu saya Sabah besar kok. Lama 20-an tu. Lepas Arkam, saya join uh, uh, apa nama, Jamaah Islah. Uh, lepas tu, barulah tukar. Uh, dulu join Jamaah, tak tahu nak buat apa. Join Jamaah, pakai Sabah besar apa semua. Bila Sabah tu, ada perempuan kenal Oh, jangan, tuan-tuan. Kita usrah-usrah ni kan, jadi to nakib kata ni lah hari. Ha bersebar Ada seorang perempuan berkenan tahang. Ke hang ha, mau tak Kita pun mau. Ha. Dia kata tak apalah, ha, minggu depan kita buat majlis taaruf. Saya pun pi lah majlis taaruf. Perempuan yang berkenan saya tu tuan-tuan pakai purdah. Allah tengok bulu mata pun kena dah. Bulu mata macam penyapu. Bila dia ta saya pun. Hei. Lu mata segak ni. Kira mata ni. Macam Mak Saleh tu. Tengok ni. Dia hidung pun tengok dia letak kerudah tu memang lekat elok lah. Tapi kalau hidung saya letak dia jatuh tu <laughs> kan. Ini memang lekat elok nampak. Ush, hidung. Ha, kita pun tanya suara apa sedap. Yang tanya nama apa? Nurul Hidayah. Sedap. Sedap. Suara sedap lah. Malah nak tanya anak oh, abang tak kerti sedap ni sedap tak kerti nak abang. Kan? Eh habis-habis saya pun nak minta sikit boleh dah ustaz. Kita lah nak minta apa? Saya nak tengok muka. Sebab Nabi kata nak tengok bakal ni a apa nama isteri kita ni boleh tengok muka dengan, dengan dengan dengan, tangan kaki. Kaki tak payah, tangan tak payah. Tengok muka boleh tak? Ha? Perempuan tu kata tak boleh lah. Ha? Saya kata bolehlah eh? bakal bini saya boleh eh. Dia eh, tak, tak boleh tak boleh. Ustaz dia kata boleh ustaz dia kata. Ustaz dia pun nak tengok juga kau ajaknya ustaz dia. <laughs> ustaz dia kata, boleh dia kata sunah nabi boleh tengok, boleh tengok. Buka buka. Jadi kita pun tumpu kan tengok. Belum mataulah kenal dah ni. Buka. Buka buka tergejut saya. Bulu mata macam nyapu, pipi pauh di layang. Rupanya jongang, tuan-tuan. <Ginan> Tapi itulah purdah tinggi sangat, rupanya jongang. Kata duk, kira kalau jongang boleh kontrol tak apa, ni memang tak boleh kontrol lah. Oh dia Saya tengok-tengok, Allah. Dan dan tak apa ustaz, saya balik istiqarah. <gulah> kalau nampak, pagak terkeluar tu weh. Terkeluar sungguh tuan. Saya kata tak apa, saya balik istiqarah. InsyaAllah kalau kenal saya abang kat Ustaz lah. Balik ke rumah sewa, tengok pagak rumah sewa, teringat pagak perempuan tu. tak lena tu, Tuan. Tidur tak lena tu. Bika Allah pagak tu keluar, pagak tu keluar, pagak tu keluar. ni putih gebu ni, tangan ni memang segak semua. Tapi zaman tu mana ada nak ikat ni? Hmm, tahun 80-an. 90 Lepas ni ada apa? Ikat tu kan? Breh-breh tu. Dulu mana ada? Anjongang-jongang lah. Kita ada berkata, Ya Allah, ish, duk, ish. Tengah duduk-duk ish tu, kawan masuk. Kawan saya pun pagak terkeluar lah. Dia, dia jong, jongak untuk situ lah. Bukan nak hina orang jongak ni, nak habang kan. Jadi, dia kata lah aku tengok hang ni, dua tiga hari ni, pasal apa? Menung lah, kan? duduk tak tangan tadi. Tak, baru ni ada seorang perempuan yang berkenan kat aku. Han bagus ya, kata. Aku ni siapa pun tak berkenan. Nak berkenan sama dia, pagak terkeluar. <laughs> Ish aku salah sikit. Hang hang ni memilih ya? Orang berkenan boleh ya? Segak tak? Segak. Putih kebu, bulu mata macam penyapu Boleh ah. Ha? macam mana? Tak pernah nampak. Ha tu macam mana? Aku tak mau ah. Tak mau siapa? Pagak terkeluar macam hang. Dia kata hang ni memilih ya? Pagak terkeluar, pagak masuk dalam. Kalau pagak terkeluar pun hati dia bagus macam mana? Dia pun, dia tu, no. kalau pagak terkeluar hati bagui kalau pagak masuk dalam hati tak bagui macam mana pula? macam ni lah. macam mana pula? Ambil ke lah. Dia kata, nak mampu bagi aku. Kata, apa -apa? Aku dah pagak terkeluar, dia pagak terkeluar, isu anak aku pagak kuat atas tu. Saya pun duduk pagak tu, tuan-tuan. Jadi tension, tak nikah. Tadi bila tak menikah, jadi tension apa nak buat? Hapai lagu filemnya? Ha. Tu yang kata lagu filem. Oh, aku hapai lagu tu lah. Seketika itu sepi mencuit hati, hanya suara hujan seakan bernyanyi mendendangkan lagu syadu. Ketika ku terpegun seolah kau berada dalam mimpi sayang. Oh, tengok tu. Pandai aku. Ampah jangan ada bohong lah sama dengan aku. Tapi tuan-tuan lepas tu, tuan-tuan, Tuhan tuan buka hidayah Allah. Lagu tu tuan-tuan menjadi manfaat untuk saya. Ubah sekitar. Ubah jadi, jadi benda zikrullah. Ubah sedih kata jadi zikrullah. Sebab tu tuan-tuan ingat, benda yang kita buat boleh ubah jadi benda baik. Tak ada masalah. Kan? Sebab jadi ingat Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihkan rahmati Allah. Wahai anak muda, kalau siapa anak muda tak tak suka lagu, bohong lah. Ha. Jangan kata aku saya tak minat, bohong. Ubahkan jadi baik. Tak ada masalah tuan-tuan. Ha, sebab tu disebut ni, wahai pemuda. Ha, ada yang diingatkan, dia tak nak. Sebab apa tuan-tuan? Rasa nak mati ni, jauh lagi. Sedangkan mati ini sedang menanti kita sama ada suka tak suka. An-Nu'man, bin Munzir Nu'man eh alif lam nun ain min alif nun Nu'man ni anak ni kalau bagi nama Nu'man bagus ya tuan Nu'man bin Munzir ha bagilah nama anak tuan-tuan Nu'man Luqman boleh Nu'man ni lembut sikit kalau tuan-tuan bagi nama Luqman Luqman dia kasar sikit anak tuan-tuan akan kasar juga nama ni ikut kepada kepada ni perwatakan kita ikut pada nama sebab tu kalau Nu'man lembut sikit Tuan-tuan, lah bagi nama anak. Tuan-tuan, Nu'man. Dia lembut sikit. Nu'man bin Munzir keluar untuk bersenang-senang. Lalu, ia bertanya kepada Adi bin, Zubi, bin Zaid. Adi bin Zaid, seorang penyair jahiliah dan seorang yang bijak. Apa kata uh, pohon ini? Dia tanya dekat tu, Adi. Ini pohon ni kata apa? Penyair itu menjawab, pohon itu berkata, banyak... Apa nama? Banyak Apa nama? Ha? Khafilah Ghaflah Ghaflah ha? Ghaflah Ni bahasa ni bahasa Bahasa apa? Ghaflah ni bahasa utara Ghaflah, ghaflah Ya kan? Adalah bahasa surat ghaflah. Ha ni ghaflah ha. Itu dah susah dia. Banyak ghaflah kalau bercelaru ah. Mereka kafilah kan? Kalau kafilah lain, kafilah, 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 kafilah. Jadi sebut kafilah. Kafilah ni apa pedagang? Banyak kafilah yang singgah di sekitar kami. Mereka mencampurkan arak dengan air hujan. Kemudian mereka pergi diper uh, diper uh, dipermainkan oleh zaman begitu zaman begitu zaman dari waktu ke waktu dia kata apa kafilah maksudnya satu um, khafilah kafilah kelompok peniaga ni datang dia campurkan buah buah kurma dengan arak uh, kurma dengan uh, arak dengan air hujan kemudian mereka pergi uh, dipermainkan oleh zaman maksudnya minum jadi mabuk bila mabuk tuan-tuan, dipermainkan oleh zaman. Zaman tu masa. Begitu zaman dari waktu ke waktu, dari masa ke masa, dari masa ke masa. Ia pun membuang arak dan menangis. Ni kata apa nak Adi bin bin Zaid. Jadi harus terdapat tiga hal. Maksud dia kata apa dekat Nu'man? Ha, Nu'man ni nama yang baik tapi orang tak, tak tentu baik. Adi bila ditanya tuan-tuan, pohon ni apa? Pohon tu, pohon pohon kurma lah. Tapi dibuat arak. Ada arak daripada kurma. Bukan saja daripada anggur, tuan-tuan. Diperam, maka dijadikan. Tapi ingat, arak ni disebut arak bila alkohol banyak. Tapi bila disingkat simpan lama, dia akan jadi cuka. Cuka boleh guna tak? Cuka telah ditukar ikatan kepada asid asetid. Kemudian asid asetid ni, tuan-tuan, disulingkan, dia menjadi perfume. Perfume. Ada orang, tuan-tuan, perfume. Perfume tu bukan alkohol itu ialah ester kalau mengaji kimia tahu lah ester ester ni ikatan dia berbeza sebab tu ada orang kata ni, ni ni minyak wangi dibuat daripada alkohol sebenarnya itu bukan alkohol ester jadi boleh guna tak boleh guna untuk sembahyang ulama dah fatwa dah ah ha, tu minyak tu minyak pewangi tu yang pewangi yang kata alkohol tu bila dia yes, yes. dia itu bukan alkohol ester ha, macam macam nak alkohol ditukar kepada cuka itu asid asetik beza dah ikatannya ha, sebab tu bila kita mengaji ha, kimia ni kita tahu sikitlah bab-bab ni ha. <coughs> jadi arak tadi dia kata bila minum masa ni akan berlalu bawa kamu jadi lupa dia kata maka menangislah akan Nu'man tadi bila disebut oleh oleh apa nama Adi bin bin Zaid kemudian terus jadi harus terdapat tiga hal. Pertama, mengingat kematian hingga dalam benak kepala anda seperti, tersarang sakit kepala, tersering sakit kepala. Ini di antara peringatan kepada orang yang uh, nak mati. Kan? Di antaranya tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca dalam kitab Al-Ibtidak Qabla Al-Maut permulaan sebelum mati, Allah akan bagi isyarat pada orang yang mati ni 100 hari yang pertama 100 hari 100 hari yang pertama tu apa? Salah satu daripada anggota kita ni akan bergerak Dia akan bergerak Tuan-tuan pernah tengok tak? Uh, Lemu yang disemleh Kemudian daging dia bila letak dia bergerak kan? Ah uh, tu macam ni Dia akan bergerak Kita akan rasa Dalam kitab Al-Ibtidak kebelum permulaan sebelum mati 100 hari 40 hari tuan-tuan dia akan rasa berdenyut dekat mana? Dekat dahi ni. Ni. 40 hari berdenyut. <coughs> ha, 40 hari. Kemudian, bila datang 7 hari, orang yang sakit, dia akan jatuh ni. Ni. Kalau dia sakit lah. Dia sakit tu 7 hari, dia tengok dah boleh tahu dah. Ni, yang ni akan jatuh. Hidung ni akan enggang ni. Ni daripada ni. Dia akan jatuh daripada rawan Kemudian ni, ni. Apa orang panggil ni? Pelipis apa? Rahang, rahang. Rahang ni akan renggang. Dia tak boleh tutup. Dia tak boleh tutup dah. Lagi apa? Ni, belakang kita ni, siapa yang kuruh tuan-tuan, kita boleh masukkan kayu di bawah belakang. Dia ada, ada lubang. Kalau tidak tuan-tuan, orang yang kuruh orang yang gemuk susah, ha? bubuh kayu tak boleh. Bukan buah kayu kat dia, pegang kayu tu boh dia tuan-tuan. ni, orang yang kuruh, pinggang dia akan melengkung. Jadi kita boleh letakkan ni. Masuk. tapi bila dekat nak mati dia akan apa dia akan rapat ha ni kaki dia macam mana tuan-tuan akan tengok kaki dia tuan-tuan selalunya tuan-tuan orang yang nak mati ni ibu jari dengan jari ni hak yang tengah tu jari kaki tu nampak seakan-akan nak sama kita boleh pegang boleh tahu dah tengok ani ha, maksudnya ni tanda kematian dia. itu orang yang sakit 7 hari tapi orang yang sakit tujuh hari, dia tak sakit, dia akan berdenyut di pusat. Dia akan rasa. Atau ha, orang tersakit, tak sakit, tak Maksud dia, tanda-tanda kematian. Ha, pernah berlaku, saya cerita tuan-tuan, ada seorang tua dekat sidam tu, uh, nama nama Saleh bin Ahmad. Duduk ni, cucu dia cerita apa? Tuan ni duduk. Dia tengok TV tu. Duduk ni Cucu tu apa? Tuan tu buat apa? Kata, aku nak mati ni. Dia duduk tu. Jadi cucu tengok, tuan seperti Aku nak mati lah ya, Jadi cucu tengok, tuan nampak apa? Aku nampak ada orang duduk tengok. Ha nah, tu, Tuhan bagi kat dia. Dia mati hari Jumaat, pukul sebelah setengah, tengah duduk mandi. Tengah duduk mandi jatuh. Dia pangkat dia, tak. Lepas tu dia habak kat cucu dah, hampir cari makcian. Makcian, yang dia, makcik yang. Panggil makcik yang hamai lah. Ya? Di makcik ni mai. Dia abad kat anak dia. Haa, ah, cik. Pak nak mati ni. Ajak kat tinggal pak la ilaha illallah. Hati orang yang beriman. Sebab apa tuan-tuan? Laqinu mautakum bila ilaha Orang yang nak mati ni kena ajar la ilaha illallah. Dia mati dalam keadaan baik. Kusunul khatimah. Orang yang ajar pahala cukup besar. Ni, ajar ni. Jadi dia tahu, oh, nak mati ni, ajar kalimah. Jadi, anak dia pun ajar. La ilaha illallah. Dia pun la ilaha la ilaha illallah. 20 tahun tuan-tuan dikebumikan. -tuan, Mereka korek untuk kebumikan anak dia. Jumpa mayat dia masih elok. Masih elok lagi. 20 tahun dah di masjid buat lobak. Sebab apa tuan-tuan? Tuhan bagi kat dia. Tapi semayang Allah akbar tuan-tuan. Jangan tanya. Semayang ni, kita tengok dia tu kita rasa khusyuk lah. Tengok dia khusyuk. Dia semayang tu kita tengok, kita tahu khusyuk. Kita semayang, orang tengok, tahu dah tak khusyuk. Ha, ni kita tengok dia semayang tu. Allah tuan-tuan orang kita boleh, kita tengok dia gaya dia tu. Nampak khusyuk. Ni ada orang semayang ni. Ada macam tu pun tak? Tuan-tuan boleh tengok tak? Ada orang semayang, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Itu apa tu? Bukan khusyuk tu. Dia baju orang pun tak khusyuk. Kita. <laughs> Bang. Orang yang khusyuk. Dia dengan Allah ni elok. Prasangka dia. Baik. Semayang pun elok. Kita tengok. Kita tahu dah. Asal dia cujut sempurna. Angkat takbir sempurna. Saya tadi bawa. Seorang profesor daripada Universiti Umul Qura. Nak bawa main sini tuan-tuan. Saya nak bawa dia main sini. Profesor Dr. Al-Masaudi. Tuan-tuan type Profesor Dr. Mas'udi. Dia ni tuan-tuan seorang pensyarah di Universiti Umul Qura. Orang Malaysia, Kuala, Kuala Lumpur. Mengajak di Universiti Umul Qura. Tadi ni nak bawa main. Dia kata Ustaz saya flat, saya pukul 6. Tidak saya boleh bawa main sini. Alim ni ya Allah tuan-tuan. Tadi ni khutbah. Saya bawa pergi masjid saya. Terus dia tegok Ustaz dia kata. Tu hak baju orang tu. Awak tak kebel macam tu. Saya tak pak prok. Tak kebe dia tak sempurna dia tak. Semayang dia tak sempurna. Dia tengok dia tahu. Dia tengok kawan tu tak dia kata apa? Tak tak sempurna dia kata. Semayang tak sempurna. Tu tengok. Orang yang ada hari ni tengok dia boleh tahu. Dia tak kebe rutul ihram. Kena ada kaedah sebab tu, tu kena mengaji kitab Muniyatul Musalli. Dia buat muktasar Muna tu musalli ni, profesor ni. Tidak saya bawa main tuan-tuan, sedap dia hurai. Bak semak ayam aja. Tuan-tuan akan tahulah bagaimana salahnya kita semak. Oh dia hurai. Profesor Dr. Al-Masaudi. Daripada Universiti Ummul Qura. Kalau lah tuan-tuan, dia selalu banyak duduk di uh, hotel uh, Saraya Ajiat. Cari ni, cari orang alim macam ni. Oh cukup hebat tuan-tuan. Saya tanya dia pasal apa, doktor nampak tu. Dia kata, saya tengok cara tak pun tak betul lah. Sebab takbiratul ihram. Ingat tak? Takbiratul ihram. Rukun dia kan? Kena takbiratul ihram. Niat takbiratul ihram macam mana? Takbir pun tak betul. Dia kata, kalau saya cek lain lagi tak betul. Kemudian dia, dia tanya salah seorang tu. Ada seorang budak. Adik, uh, rukun Islam berapa? Rukun Islam ada berapa? Ada lima of Pertama, mengucap. Yang kedua, solat. Lepas solat apa dah? Kita mengaji lepas solat apa? Puasa dia. Betul tak? Sebenarnya salah. Tuan-tuan tengok dalam hadis tadi, Nabi dia kata apa? Mula-mula syahadatain. Yang kedua, aqimus solat wa ata'u zakah. Rukun yang ketiga rukun Islam ialah zakat. Banyak kita buh puasa dulu. Dia hurai kat tadi, kat budak tadi, budak. Menaknya saya, saya tahu dia bukan nak hurai kat budak tu, dia nak hurai kat aku. Dan nak habaq kata hendak mengaji sebenarnya ni, sebenarnya dia kata rukun Islam tu yang ketiga ialah zakat. Kan ayat Quran kan, aqimus solat wa atu Mana ada aqimus solat wa Ramadan? Tak ada. Mana ada? Semua semayam zakat. Semayam zakat. Betul tak? Maka dalam hadis kata pertama rukun Islam ni syahadatain, yang kedua semayam, yang ketiga zakat, yang keempat bangun puasa. Hmm, tapi kita, dia hurai tadi, saya boleh dengar. Hmm, jahilnya aku, rukun Islam, aku tak tahu. Ih, lama hmm. nak aku dengar jap. Lalu mati kata, oh, baru tahu aku bodoh. Bodoh kita naknya lagi mengaji. Rupanya kita pun tak tahu lagi. Ha, tuan jangan duduk belagak pandai ha. Apa yang ada kat kita ni semua tontai. No? Rumah kita banggelur besar. Jamban dalam rumah. Betul tak? Ni kita hebat tu, hebat. Taik semua. Mata, taik mata. Telinga, taik telinga. Gigi, taik gigi. Apa? Kuku, taik kuku. Okey apa? Perut. Jangan tanya ada oi. Hantap sunat, taik kepala. semua taik. Mana ada apa Hebat apa bang? Sebab tu lagi mengaji baru tahu. Ya Allah jahil. Tu baru buat ibadat rukun Islam. Allahu Akbar. Saya kata, Ya Allah, aku selama ni jahilnya. Tuan-tuan, nanti insya Allah dia akan datang semula. Tadi ingat nak bawa ramai, nak cerita tentang solat dia, betul tak betul? Ha, Profesor Dr. Masaudi. Saudi Allah dia ke lapangan nanti. Sebab dia sibuk sangat tadi, saya ingat dia ambil flight pergi esok. Tidak boleh bawa ramai sini, boleh hurai tentang bawa solat baru, kita tahu semayang kita ni. Sebab yang pertama sekali dihitung adalah solat. Solat tak betul habis lah tuan-tuan. Oh, nanti dia dikasih rahmatnya di Allah Okey, kita sambung sikit lagi seorang yang zuhud zin hadal tu zuhud ahli ibadat dan alim bahawa ia meninggal, uh, menggali kubur di rumahnya setiap malam ia masuk ke dalam kubur yang dibuatnya itu sambil menangis dan membaca Al-Quran, ini mengingat kepada kematian, kemudian ia keluar dan mengatakan, wahai wahai apa maimun ya. Yeah kamu telah kembali ke dunia dia peringat bukan orang lelaki ya, tuan sebagai seorang perempuan maimun ni perempuan lah kembali ke dunia dia sebut nama dia sendiri maka beramallah dengan amal yang saleh sebagai orang yang meletakkan kain kekapan di rumahnya dia cuma nak ingatkan kematian korek kubur kan ingat kematian tengok orang yang meninggal sebab tu kita ni kalau rasa hati tak tenteram nak buat maksiat pergi tengok orang yang mati Baru kita rasa, Ya Allah, aku nak meninggal. Ya Allah, aku pun nak mati juga. Untuk mengingatkan kepada kematian. InsyaAllah, kita sambung pada bulan hadapan. InsyaAllah, ada. Sebahagian mereka ada yang menangis. Uh, tulisan di rumahnya. Menulis tulisan di rumahnya. Wallahu a'lamu bis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala umur dunia wa din. والصلاه والسلام على رسول الله خير الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم نوير قلوبنا بنور هدايتك كما نوطى الارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم فخحنا في الدين وعلمنا تاويل واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنا تواقين عذاب النار وهنا عذابنا وهنا عذابنا والحمد لله رب <الْعَالَمِينَ> Sekian, اسكياء تسامب bulan depan insyaallah kitab sakaratul maut wallahu alam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.